brother. Dirma purno chigra ha walda ki jana ki hol chigra I'm going to go to the house. Yeah.
Itu. Albo, kira di kau kahit saja tu. Do you go to the house? No, I didn't. Get up.
Dinas al jor moyel lo ha ha flo a flo a flo ha flo la la ta flo wa ma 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 ele bulisio I don't get it.
Hi.
Rol kan nedo. Rol ya rol. Ano? No. Cuba kang susu. Cuba mana yang rol kan nedo rol susu. Thank you.
Selain haskernya agar dia jago. Sakri kacau. Sakri tunggu. Kacau. Kacau kalau aku korban. Kacau yang ini biar mukul. Ini ni je. Hai. Sepang wece, gak tahu. Hai, gak tahu. Hmm. Tahu kan? Arah aku nak cem cem Korea tak hidup. Mana mesti kakak? Kamu mahu tahu ke ya? Mana kakak? Kau dah dengan dia kau kan?
我想吃。嗯，这张我心动。我们家的肉。怎么样？嗯，没事。没事。那个是咋肉？还记得？还记得。 우리도 너무 좋고 싫어하는데. 그걸 왜 필까 하나. 죽으시나? 깡패는 미지. 미지. 깡패와 그냥 쭉. 녀박은 무슨 브레이브를 줘. 저 브레이브 우리 애새 해줘. 이걸? 알았어. 니나 텐트하라 이거지. 근데 미자면 길라가. 나도 몰라. 이제 그 와르바 프라지엄 수업 만들어 가지. 알았어요. 아가 바로 좀 몇 플레이냐. 알지 그러지. 아가 맨날 이 프레이 바로 좀. 아부 이제 불을 맞으냐 아가 어둡니다 아가 달 달 좀 많이 너무 좋아 맨 발로 염려를 코는 뚱 맛있지
Blugur.
Gaya. Tadi way usu. Nanti urut naik ni banyak mai je cipu. Naranya. Ini biasa terang. Tengok kecuali yang hujan tu. Nang tanah baca. Ia ramadanya ia buka lagi. Mebel juga ada mebel ni, nampak best nak guna. Mebel juga ada, nampak arah nak sokong koko nak sokong kiri muka kat. Mem dia dalam mem.
Enggak, boleh rap juga.